பாகன் டத்தோக் தேசிய வகை சுங்கை பிற்கம் ஆரம்ப பள்ளியில் நேற்று ஏற்பட்ட புயல் காற்றால் கூரைகள் பறந்துள்ளன. நேற்று காலை 11:45 மணிக்கு 2 வகுப்பறைகள் மற்றும் பள்ளியின் சிற்றுண்டிச்சாலை ஆகியவற்றின் மேற்கூரைகள் பறந்து ஆசிரியர் ஒருவரின் புரோடுவா பேசா வாகனத்தில் விழுந்து சேதமும் ஏற்பட்டது. அதிர்ஷ்டவசமாக இந்த சம்பவத்தில் யாருக்கும் எந்த காயமும் ஏற்படவில்லை. Assalamualaikum kepada semua. Nama saya Syahul Hamid bin Rauter Muhammad Rawa. Nama restoran saya Restoran Syahul. Saya mencuburi dalam bidang perniagaan ni sebab family saya memang asal-usul semua dalam perniagaan. Jadi saya pun memang berminat dari kecil lagi dalam perniagaan. Bila kita dah cukup syarat dia, terlalu amat mudah untuk mendapatkan pembiayaan daripada bank rakyat ni. Saya menghubungi pegawai yang berkenaan. Dia telah datang ke restoran saya. Dia orang dah periksa tentang perniagaan saya dan semua bank statement saya. Alhamdulillah, pembiayaan saya sebanyak RM50,000 telah diluluskan. Saya syorkan pada siapa-siapa yang nak buat pembiayaan di bank rakyat ni supaya cuba dulu buat pembiayaan ni. Kalau rasa tak pasti, hubungi saja direct di bank rakyat cawangan masing-masing yang terdekat. Saya amat berterima kasih kepada bank rakyat, kepada YB Datuk Ramanan. Saya amat berterima kasih kerana bantu kaum India dan India Muslim. Terima kasih bank rakyat. Bank rakyat adalah bank pilihan anda.